Gracias. Ah, tôi cũng té kìa. Water eh. Oh, bapak dia. Tak. Weh, babi tak kena babi. Terkejut aku. Wey. Anjay. Ramai dok dong. Pak Tiang eh, Pak Tiang. Pak Tiang. Ah, Pak Tiang. Pak Kepiras eh. Alah, lag. Tiga orang Pak Tiang. Dia masuk lab, dia masuk lab. Ada masuk lab. Masuk berita, berita. Wey, dah baling kat sini babi. Masuk habis. Wah, semua mampu ya. Terima kasih guys. Okey, cantik. Udah dah. Lagi belanja. Ini bully sangat pula. Anjay ni. Oh, dileleh macam tu. Water clear. Dia copy 40 ni. Weh, aku dengar 40. Oh, orang punya. Weh, dekat ni. Mana? Dekat lubang. Lubang, lubang. Sekejap, sekejap, sekejap. Lubang tu. Oh, lubang lah. Eh, budi, budi, putih. Masuk lah. Wah, weapon baru. Oh. Dah nak habis lah. Berapa hari tu? Lagi sejam. Lagi sejam. No, makan tu. Dia perih. Weh, ramai lah water. Water ramai. Lagi A lah. Masuk. A masuk. A dua. Masuk. Masuk. Eh, dia gila. Alah. Han beli goose lah. RIP. Oh, cantik B. Aku pun dapat kan. Sebab lah ni kan. Satu lap, satu lap. Satu lap. Ha? Satu lap. Eh, dalam ini tu. Weh, aku buat apa anjing? Belakang. Bodi aku. Watu, watu ujung. Ah, baik di sini tak. Watu tengah eh. Lori, lori ada. Watu ujung. Watu tengah. Sudah pening tak? Kanan. Aku syok kalau kanan baru. Abang legend. Abang legend tak legend. Ni apa? Putih. Putih ramai eh. Tak, tak. No whisper. Dekat 40. Ada lagi. Ada lagi tak? Oh, ada weh, aku kena SG, babi sakit tu. Mission accomplished. Boleh macam gitu. Dia meninggalkan aku kembali. Weh, Kimi ha selalu ada ni oh. Ada panggil aku. Mission accomplished. Buat-buat ni. Langkai, time aku tak rush. Tak nak datang. Alhamdulillah. Blap, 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 blap. Ghost, ghost, ghost. Ghost. Ambil. Lagi tak? Weh, respawn dia. Respawn dia ramai. Cam dia, cam dia, cam. Oh, bapak dia. Tajuk aku sekarang. Woi. Awak eh. Kat bukit-bukit. Bukit ada lagi. Masih di bukit, masih di bukit. Muncul di fikiranku setelah ia meninggalkanmu ku kembali. Dia masuk ni, B. B, B, B. Oh, batak pun. Satu tiga aku main apa satu tiga? Apa ini main pelak tu? Main pelak tu eh.
Ya Allah, sialah. Dia datang ke? Dia lembak buat. Eh, lag ada kena lah. Kita go lag. Lag 2. Top lag 1. Top lag. Bukit coming. Yes. Bodoh lah. Aku buat apa bagi? Kenapa aku jadi dengan bodoh? Anjing. Kotilas. Bintre, bintre. Pam. Zee. Mission accomplished. Eh, dah rest. Okey, dah rest. Asyik mati ni, apa dah collect ke apa? Tak ada dia. Ada atas tu. Collect. Hilang lah. Ada lagi satu. Ada satu bang. Long, dua. Dekat B entrance. B entrance depan. Satu. Dua-dua. Amai. Mama kecah. Kecah pula lah. Apa kata pok? Sunset. So, kan lah. Set belakang, set belakang. Wow. Eh, bintu. Eh, ada bintu. Bintu. Ah, masuk lah. Sakit. What the fuck? Ayolah aku masuk babi ni budak-budak ni. Aku masuk kiri kanan, kiri kanan ni babi tu. Wui. Babi yo, babi yo. Mak naram. Mati ngambuk. Ni babinya apa majang sangat. Eh, ada gestek gestek waktu jong. Waktu jong dah tak. Ada waktu tengah. Tengah ujung. Dua-dua dia tu. Oh, pakai size tu macam sedap lah weapon ni. Alah, weapon tu kan. Kalau jangan pakai ni. Sakit tu. Eh, bis dia panggil lah dulu. Panggil lah dulu. Apa tu saya? Naik lah, naik lah. Bom, bom, bom. Waktu dengan tangan ujung. Weh, ada, ada. Waktu ujung ada lot. Weh, tu ujung weh! Hahaha. Eh, sedap kak? Malah aku beritahu asyik mampu je, bodoh. Anak haram. Anak haram, anak haram, anak haram. Ayo, ramai-ramai kita pergi. Eh, kau kat mana, Angel? Oh? Ha, ha lah. Tak, bagi aku gol dulu lah. Nanti kau kena ni ban gila. Boosting ha? Team victorious. Bagi aku gol dulu.